kasih, legasi perjuangan. Bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Cempaka, Ahmad Fatan Mahmud menjelaskan beliau tidak sesekali merajuk atau sedih meskipun tidak dikekalkan di DUN berkenaan selepas dua penggal memegang kerusi itu. Katanya dalam hal ini beliau berlapang dada kerana sedar kedudukan sebenar dalam perjuangan yang perlu bersedia dengan segala kemungkinan. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Pengenalan Calon dalam Parlimen Pengkalan Cepa malam tadi yang turut dihadiri Timbalan Menteri Besar Datuk Muhammad Ahmad Nik Abdullah. Beliau yang juga naib yang dipertua PAS kawasan Pengkalan Cepa itu berkata, setiap pemimpin parti perlu meletakkan matlamat untuk perjuangan Islam, bukan matlamat peribadi. Mengenai isu yang terpalit di DUN Cempaka, beliau berkata, jentera perlu bekerja lebih keras dan membakar semangat bagi membuktikan perjuangan demi parti. Cuma kita nak menang bergaya. Lebih-lebih lagi dengan serangan musuh yang macam-macam. Kecil luar pula. Macam-macam serangan musuh. Terbaru pun tengok tadi, viral berlaku. Untuk khasnya untuk DUN Pancu. Jadi jentera DUN Pancu, bila orang bakar lagu tu, kena kuat lagi semangat. Buktikan kita berjuang untuk parti, bukan untuk kepentingan peribadi, kepentingan keluarga tertentu. Parti kita ialah parti untuk semua pencinta pendukung perjuangan Islam. Legasi perjuangan parti ini adalah legasi perjuangan. Siapa-siapa yang nak duduk dalam perjuangan ini, nak jadi legasi, legasi perjuangan. Bukan legasi saka keturunan. Sediakan diri kita yang terbaik untuk parti. Mudah-mudahan parti akan angkat kita, letak di tempat yang sesuai. Bukan kita meminta-minta, meletakkan diri kita seolah mari turun dari langit untuk orang junjung kita letak di tempat di atas takhta yang layak pada kita, pada pandangan kita, walaupun tidak ada apa-apa pun nilai pada umumnya.